Untuk slot ini, dia nak bawakan beberapa syarikat yang memberikan keuntungan ketika musim cuti. Ha, sekarang ni kan cuti sekolah. Lepas tu, dah lah nak dekat Christmas. Ha, lepas tu, dah nak akhir tahun mesti ada year end sale. Ha. Untuk untuk syarikat yang pertama ni adalah syarikat dari agensi pelancongan. Ha, selalunya musim cuti sekolah je, akhir, akhir tahun je mesti. Syarikat agensi pelancongan ni akan mendapat keuntungan yang besar lah. Sebab banyak keluarga ataupun kawan-kawan ke ataupun trip, ah ha, trip company syarikat yang akan uh, menggunakan agensi pelancongan ni untuk bawa jalan-jalan ha. kat situ orang akan mendapat keuntungan yang lebih kalau di, nak dibandingkan dengan hari biasa memang orang kuranglah sikit pendapatan orang kata. Ha, itu untuk agensi pelancongan. Okey, selain itu syarikat yang buat bisnes macam perniagaan macam contoh uh, pusat jualan gedung beli-belah ataupun mall. Ha, biasanya syarikat macam ni akan memberi keuntungan dia orang semasa musim cuti. Yelah mungkin musim cuti hujung tahun ni ada anak-anak yang nak beli baju sekolah nak beli kasut sekolah dan juga mungkin orang ada promote year end sale punya jualan ha kat situ lah orang akan mendapat keuntungan dan tu ialah Christmas dah nak dekat mestilah ada uh, orang yang nak beli baju baru untuk sambut hari Christmas ha so dekat situ orang akan mendapat keuntungan yang lebih ok itu adalah untuk syarikat yang memberi keuntungan semasa musim cuti ok antara uh, sektor uh, yang mem yang orang kata terjejas lah ketika musim cuti adalah sektor pembuatan. Bukan sahaja hasil pengeluaran menurun, malah kos pun turut bertambah. Ha, itu adalah kesan sampingan dalam sektor pembuatan. Ila kalau orang ramai cuti mestilah hasil untuk mengeluarkan sesuatu barang tu menurun. Lepas tu kos pula mestilah bertambah sebab mungkin kena bayar dua kali atau tiga kali gaji triple ha, double pay orang kata triple pay sebab ialah orang cuti mestilah kena bayar lebih. Selain itu ada juga uh, perusahaan industri kecil dan juga uh, sederhana yang sama terjejas ha, sebab kos meningkat dan juga uh, menjejaskan pengagihan tenaga pekerja. Ha, yelah kalau cuti ni orang pun kurang so kos nak bayar gaji pekerja pun meningkat dan juga pengeluaran pun kurang. Ha, itu antara kesan-kesan yang betul yang terjejas masuk musim cuti sekolah. So, seperti yang Ijaz dah bagi tahu tadi, kat Malaysia ni kita ada 15 hari cuti dalam setahun. Ah, ha, itu kiranya banyak jugaklah cuti kita ni dekat Malaysia sebab 15 hari setahun. Kalau nak dikomparekan dengan negara lain yang Ijad dah sebutkan tadi, memanglah cuti dia orang ha, banyak, tapi tapi kalau kita lihat dekat negara maju, memang Orang kata cuti dorang dalam setahun tu sangatlah sedikit macam contoh annual year uh, dekat Amerika Syarikat, dorang dah kurangkan cuti umum, tapi dorang akan tambahkan cuti personal dorang. Ha? Why not kita buat macam dorang kan? Akan cuti personal, tapi kita kurangkan cuti umum sebab, ialah kebanyakan dekat Malaysia ni bukannya, bukannya semua Uh, masyarakat meraihkan sesuatu, sesuatu perayaan contohnya Taipusam ha. golongan-golongan orang uh, yang meraihkan Taipusam saja yang ah, uh, ni kalau orang lain biasa tu tak payahlah kalau terasa tak penting tak payahlah cuti kan sepatutnya kita kena buat macam tu kot kot lah itu pada pendapat ijat okey